Raja Muda Selangor Tengku Amir Shah berkenan ke program Gagasan Rumpun Selangor Daerah Petaling di Serdang. Baginda melakukan demonstrasi perah susu lembu selain melawat kawasan sekitar. Tengku Amir kemudian melancarkan sedekat Muzium Warisan Melayu dengan tema Perentasi Generasi Mengenang Tradisi di Universiti Putra Malaysia UPM. Muzium itu ketengahkan warisan budaya, sejarah, seni dan pengetahuan kepada masyarakat melalui pelbagai acara. Raja Muda Selangor sempat beramah mesra dengan pelajar-pelajar UPM yang hadir pada program berkenaan.